Selamat datang. Mari mengenali nama-nama binatang. Perhatikan gambar-gambar binatang berikut ini. Gajah. Kuda. Sapi. Kerbau. Harimau. Singa. Kucing. Tikus. Jerapah. Kambing. Kelinci. Rusa. Serigala. Unta. Anjing. Banteng. Anoa. Badak. Beruang. Tupai. Kuda nil. Tapir. Zebra. Babi hutan. Buaya. Kadal. Komodo. Landak. Terenggiling. Biawak.
Iguana. Toke. Cicak. Katak. Terima kasih telah mengenali nama-nama binatang.